Puan, kini sama-sama kita saksikan gimmick pelancaran. Pertamanya saya ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri. Maaf saya batin pada semua hadirin. Kita masih lagi dalam bulan raya dan saya baru saja ini kedua. Saya baru selesai menghadiri jamuan hari raya Jabatan Pengkuasaan dan Budaya Kuala Lumpur sebentar tadi dan pasal bergegas dekat sini sebelum mengikuti satu lagi acara selepas ini. Terlebih dahulu, marilah kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah SWT kerana dengan limpah dan izinnya dapat kita bersama hari ini menghadiri pelancaran Plan Strategik 5 tahun Pemadam Kuala Lumpur dan pertandingan Liga Bola Sepak Pemadam Kuala Lumpur dan Pejabat Cawangan 2015. Saya bagi pihak Pemadam Kuala Lumpur merakamkan ucapan terima kasih kepada semua jabatan dan agensi sama ada di peringkat negeri atau persekutuan yang telah berusaha bagi menjayakan program ini. Jadi Haji Badrul telah datang jumpa saya nak melancarkan program 5 tahun Pemadam Kuala Lumpur. Jadi saya kata memang kena ada program lah, macam program Rancangan Malaysia ke-10, ke-11. Jadi Pemadam pun kena ada program supaya kita dapat arah tuju ke mana kita nak capai dalam usaha kita memperas dadah. Jadi saya yakin dengan usaha-usaha yang dilakukan oleh Pemadam dan agensi-agensi yang bertanggungjawab dapat membantu kerajaan dalam mencapai matlamat Kuala Lumpur Bersih Dadah 2020. Jadi saya kira Pemadam sebenarnya telah pun berusia lebih daripada 39 tahun dan semakin kita semakan ibu bapa mestilah perhatian pada anak-anak dan kita sebagai ibu bapa kena tahu di mana anak-anak kita berada supaya kita dapat pertama sebelum kita melihat warga-warga yang lain, yang pertamanya keluarga kita lah, kita nak cegah mereka daripada terjebak dengan dadah. Tahniah kepada Persatuan Pencegah Dadah Malaysia kerana sejak 39 tahun yang lalu kita telah berjaya menyemai perasaan jijik dan benci terhadap dadah kerana dengan jumlah penduduk yang itu semakin meningkat. Jabatan Sedatan Jenayah Narkotik PDRM telah menangkap lebih daripada 174,000 orang dan jumlah penagih yang terkumpul dari tahun 1988 hingga 2013 adalah 365,000 orang. Ini adalah satu angka yang besar yang kita rasa takut lah, kalau kita biarkan apa nak jadi kepada anak-anak kita apabila dia membesar tadi. Saya dimaklumkan berdasarkan statistik Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, pada tahun 2014 saja hanya 19,425 orang yang telah ditangkap kerana terlibat dalam jenayah narkotik daripada 1.4 juta penduduk Kuala Lumpur, dan disebah bagi 100,000 penduduk ialah 1,070 orang. Ini berarti hanya 1.2% daripada penduduk Kuala Lumpur terlibat kejayaan jenayah narkotik atau jenayah dadah. Dan dadah seperti heroin, ganja, sabu dan ubat-ubat batuk, air ketum antara jenis dadah yang dirampas sepanjang Januari hingga April 2015. Dan namun begitu, ancaman dan serangan dadah nampaknya masih belum berupaya dikurangkan, malah semakin meningkat. Jadi inilah yang membimbangkan kita semua dan menyedihkan kita. Oleh itu kita semua tidak boleh alfa dan seronok sendiri dengan apa yang berlaku. Walaupun hanya 1.2% terlibat, namun selaku warga Kuala Lumpur
dan selaku saya selaku pengurusi jawatan kuasa penjana pemadam Kelompok, saya yakin bahawa dengan gerak kerja dan usahasama yang proaktif, masalah penyalaan udara darah dapat dibendung dan jumlah ini akan dapat dikurangkan di masa akan datang. Digabungkan dengan program Jabatan Pembangunan dan Komuniti di BKL, jadi kita ada juga pengarah Jabatan Pusat Perumahan dan Komuniti Tuan Haji Wan Ghazali dekat sini yang juga mempunyai peruntukan-peruntukan yang boleh digunakan bagi mengadakan program-program trust bersama dengan pemadam. Paling utama ialah penyelarasan gerak kerja dan gerak tumpu kepada kawasan-kawasan hotspot dan kumpulan berisiko tinggi di seluruh Kuala Lumpur. Jadi antara kawasan yang sering terdedah kepada dadah adalah kawasan PPR dan kawasan perumahan awam, yang mana kita mempunyai 74,000 unit perumahan PPR dan orang awam, dan kebanyakan ini terlibat daripada golongan miskin, dan ada juga kes-kes dadah di kawasan-kawasan ini yang perlu kita beri tumpuan. Perlu didekati dan digerakkan supaya para penduduk memahami peranan mereka sebagai warga kota dalam merealisasikan Kuala Lumpur Bersih Dadah atau dalam secara langsung PPR Bersih Dadah. Agak sukar sebab kita ada PPR yang begitu ramai, PPR yang begitu banyak bilangan dia, dengan kalau 70,000 kali 5 orang satu keluarga dah ada 350,000 penduduk di PPR dan perumahan awam, dan kebanyakan mereka adalah golongan berpendapatan rendah, dan apabila kedua ibu bapa mereka bekerja, tinggallah anak-anak tanpa jagaan atau tanpa pemerhatian kita, dan mereka ini terlibat dengan kawan-kawan mereka yang banyak mengajak mereka ke kancah dadah ini. Saya mensasarkan 344,000 warga kota atau 20% daripada warga kota menjadi ahli pemadam. Jadi saya nak lebih ramai jadi ahli pemadam. Kita ada pemadam setiap parlimen dan mereka ini sentiasa nak menarik minat para remaja untuk menjadi ahli. Dengan mereka menjadi ahli, mereka dapat secara tak langsung mencemurkan diri dalam pelbagai aktiviti sukan dan sosial yang kita adakan. Saya menyuruh warga kota supaya menghargai setiap detik masa dan nyawa yang digunakan oleh Allah. Gunakanlah nurani ke arah yang menafaatkan supaya kita selamat daripada dadah. Apabila kita sentiasa melakukan kebaikan, maka kita akan diberi kebaikan dan masyarakat kita akan lebih selamat. Saya terpaksa melompat-lompat speech yang disediakan, kerana speech yang disediakan macam nak bagi tesis lah. Agak suka saya nak apa sedang ya. Saya berharap semua pemadam parlimen dapat melaksanakan satu gerak kerja berpasukan dan bermotivasi tinggi dalam melaksanakan perancangan program pendidikan mencegah dadah yang berkesan di Kuala Lumpur. Saya memohon semua agensi yang berada di Kuala Lumpur tidak melihat isu dadah sebagai tugas dan tanggungjawab PDRM atau AEDK atau KDN saja. Malah Dewan Bandar Kuala Lumpur mengambil daya inisiatif yang begitu aktif dalam mencegah dadah. Kita sentiasa bekerjasama dengan polis, dengan AEDK dalam melaksanakan beberapa operasi di Kuala Lumpur, dan juga kita juga mengadakan program-program yang sangat baik, yang sangat berfaedah kepada warga kota. Marilah kita bersama-sama pemadam untuk mempertingkatkan usaha mendidik warga kota menjadi rakyat Malaysia yang bijak menguruskan kehidupan tanpa bergantung kepada dadah. Ini telah terbukti apabila pada 23 Disember antara 1 hingga 23 Disember 1990 kempen Hati Dadah di Rumah Bangsa dan Kuala Lumpur telah berjaya membantu Kuala Lumpur mengenang pasti keluarga penagih di Kuala Lumpur. Ini merupakan usaha sama antara pemadam dan DBKL. DBKL akan meneruskan usaha membersihkan Kuala Lumpur daripada dadah, khususnya pembersihan kawasan-kawasan hotspot seperti Chow Kim dan kawasan-kawasan terbiar. Saya sedar dan yakin Kuala Lumpur akan bebas daripada masalah dadah apabila kita melaksanakan program gerak tumpuan secara berkala dan berterusan. Program ini akan menggerakkan seluruh jentera kerajaan swasta dan NGO dalam mengentaskan dadah. Semoga pelan strategik
ke arah Kuala Lumpur Bersih Dadah 2020 akan menjadi kayu ukur kepada merealisasikan kawasan Kuala Lumpur Bandaraya selamat dan bersih. Oleh itu, saya menyeru seluruh warga kota dan warga di BKL, ahli pemadam untuk mengaktifkan serta membantu diri anda dan keluarga supaya bebas daripada dadah. Bahkan eloklah elaklah diri kita daripada terjerumus dalam kancah gejala sosial yang berupaya menjejaskan nama baik keluarga kita dan masyarakat. Saya mengucapkan terima kasih kepada semua yang terlibat menghasilkan plan strategik 5 tahun pemadam Pilihan Persekutuan. Yang mereka nak menyediakan plan strategik ni, mereka telah pergi membuat apa tu retreat, dan hasilnya mereka telah menyediakan satu plan strategik yang komprehensif. Terima kasih kepada Biro Belia dan Sukan Pemadam Kuala Lumpur, Cik Marwan bin Desa selaku pengurusi biro yang telah menggerakkan langkah menganjurkan pertandingan Liga Bola Sepak Pemadam Kuala Lumpur dan Pejabat Pencawangan yang akan berlangsung selama 6 bulan bermula pada 1 Ogos 2015 hingga 20 Februari 2016. Dan adanya program-program ini, banyak remaja kita akan dapat menyertai lah program sukan dan sosial ini. Semoga dengan ada program ini akan dapat lebih ramai akan dapat menjadi ahli dan memasuki program-program yang kita sediakan. Semoga kehadiran anda semua diberkati dan dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala. Marilah kita sama-sama berikrar untuk bergerak bersama pemadam secara dinamik dan proaktif dalam usaha membentas penyalahgunaan dadah dan menjayakan wawasan negara bebas dadah. Dengan ini, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan pelancaran plan strategik 5 tahun pemadam Kuala Lumpur dan pertandingan Liga Bola Sepak Pemadam Kuala Lumpur dan Pejabat Cawangan 2015. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Kuala Lumpur dan juga pejabat-pejabat cawangan di BKL yang bakal menyaksikan keseluruhan 132 perlawanan bagi penentuan juara bagi Liga ini. Sebenarnya dengan Majlis Masyarakat Ali Fitri, anjuran pejabat cawangan Kepong yang diadakan pada hari ini, silakan untuk menikmati jamuan yang telah disediakan.